Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kembali dengan Cikgu Nurul dalam pecutan akhir matematik tambahan SPM 2002. Berdasarkan modul topikal soalan percubaan SPM 2022, topik tingkatan 4, fungsi. Inilah modul yang akan kita guna dalam perbincangan pecutan akhir ini. Seterusnya, soalan 7. Okey, soalan 7. Okey, soalan percubaan SPM 2020 Negeri Terengganu 2011. Okey, dekat sini ramai yang confuse. Okey, soalan 1 menunjukkan rajah pokok salah silah keluarga Suhana, Zulkifli, Zainun adalah ibu bapa kepada Suhana. Okey, Suhana berkahwin dengan Kamaruzaman mempunyai 3 orang anak. Okey. Okey, ini dah dipunyai salah silahnya. Berdasarkan rajah 1, senaraikan domain bagi hubungan bapa kepada. Okey, hubungan bapa kepada ni. Okey, jadi jangan kamu baca dalam bahasa. Tak? Bila dah baca dalam bahasa, kamu akan letak bapa tu sebelah kiri. Maksudnya Zulkifli ni bapa kepada Kamaruzaman dan Suhana, contohlah, itu salah tau. Jadi kita jangan baca macam tu. Okey, ini cikgu highlight. Okey, bapa kepada. Bermaksud kalau cikgu buat arrow diagram, cikgu buat arrow diagram nak bagi lebih jelas. Okey. Bapa kepada siapa? Contohnya, bapa kepada, okey, cikgu letak sini Suhana. Suhana. Bapa kepada Suhana siapa? Oh, bapa kepada Suhana adalah Zulkifli. Ha, itu maksudnya. Okey, bapa kepada Daniel. Bapa kepada Daniel. Bapa kepada ni maksudnya nama anak-anak. Ah, maksudnya macam FX lah, objek lah sebenarnya. Oh, bapa kepada Daniel siapa? Bapa kepada Daniel adalah Kamaruzaman. Okey, Kamaruzaman. Kamarul Zaman. Okey, bapa kepada siapa lagi seterusnya? Rohani. Rohani siapa? Sama juga Kamarul Zaman. Bapa kepada Hamimah siapa? Sama juga Kamarul Zaman. Jadi di sini kita berjayalah keluarkan dia punya domain. Domain adalah nilai X kita lah, dekat mana keluarnya anak panah. Domain kita adalah Suhana, Daniel, Rohana dan juga Hamimah. Ah, begitu. Okey. Ya, seterusnya B. Okey, seterusnya menyatakan sama ada hubungan itu satu fungsi atau bukan. Okey, murid-murid. Macam mana kita nak tahu ia satu fungsi atau bukan? Okey, apabila satu objek ini, satu objek mempunyai satu sahaja image. Satu objek, satu je image. Satu objek, pergi satu image. Satu objek, satu image. Apabila satu objek hanya mempunyai satu image sahaja, ia menunjukkan fungsi. Jadi berdasarkan arrow diagram, gambar rajah anak panah yang saya buat tadi, ia menunjukkan adalah fungsi. Okey, kenapa? Okey, kerana setiap objek, okey, hanya mempunyai satu image sahaja. Begitu. Ingat eh? Apabila satu objek hanya mempunyai satu image sahaja ataupun setiap objek, okey, mempunyai hanya satu image sahaja, ia menunjukkan fungsi. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi cikgu dalam topik yang seterusnya. Bye bye.